Mahkamah menetapkan perbicaraan kes Kalwat melibatkan penyanyi Alif Aziz dan pelakon Ruhainis ditangguhkan pada 20 dan 27 Februari tahun depan. Perkara tersebut dibenarkan oleh Hakim Syari'i Abu Sufyan Abu Yaziz di Mahkamah Tinggi Syariah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pada Khamis. Malah kedua-dua tertuduh iaitu Alif dan Ruhainis dilanjutkan tempoh jaminan sehingga tarikh perbicaraan seterusnya. Dalam prosiding berlangsung, mahkamah juga membenarkan Alif untuk menggantikan penjamin baharu. Ini kerana penjamin sebelumnya iaitu Muhammad Nur Aiman Zainul Ilyas menarik diri dan ditukarkan kepada Perkan Abdul Rahim. Kedua-dua mereka diwakili oleh Peguam Hadi Saleh dan Amirul Ashraf Ghani. Untuk rekod, pada 3 Julai lalu Alif dan Ruhainis mengaku tidak bersalah dan minta dibicarakan berhubung kes Kalwat pada 9 Mac lalu ketika pertuduhan dibacakan. Pertuduhan terhadap mereka didakwa mengikut Seksyen 27A Akta Kesalahan Jenayah Syariah Wilayah-Wilayah Persekutuan 1997 dan Seksyen 27B Akta Sama yang membawa hukuman denda maksimum RM3,000 atau penjara tidak lebih 2 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.